dan make sure you punya ZAM tu dah start, and then cuba run as a local host macam ni. Dapat tak masing-masing? Saya nak make sure semua dah berada dekat local host sekarang. Saya pakai ni saya pakai sebelum saya masuk code, saya nak explain dulu you punya ni konsep je lah. This is a concept. Kita pakai programming language adalah PHP. So that one. The second one is kita pakai database kita adalah SQL. Okay. Ini yang you kena faham. Maksudnya kita pakai programming language, bahasa pengatur cara yang kita pakai adalah PHP atau nama panjang dia Hypertext Processor. And database yang kita gunakan adalah MySQL. Untuk kita access kepada MySQL, kita akan pakai this is pakai GUI, iaitu PHP MyAdmin. Yang kita access di sini ni dia punya GUI. Ha, itu you kena faham lah. This is only GUI, iaitu Graphical User Interface, yang membenarkan you melihat persekitaran database ataupun pekalan data yang you gunakan. So kita ada PHP MyAdmin. So kemudian untuk kita buat programming PHP, biasanya kita akan pakai editor. So apa editor yang you gunakan sekarang untuk buat PHP? Biasanya you gunakan Notepad. Do you want a Notepad? And then others lain you boleh pakai Sublime, AnyPlus. Okay, Sublime. Okay, kemudian untuk execute ataupun run PHP programming language ni, kita akan gunakan Apache. Apache, Apache. Yang you install Apache, Apache tu, this is actually Apache lah. Yang kita nak execute untuk baca programming code yang kita gunakan, sama ada kita gunakan PHP ke atau apa-apa programming language. So untuk run tu kita gunakan Apache sebagai dia punya server. So ini konsep asas yang you kena faham. XAMPP ni dia adalah software yang dilengkapi Apache plus MySQL plus PHP MyAdmin. So dia merangkumi ketiga-tiga ini. So that's why you tak nampak benda tu, tapi you gunakan Apache, MySQL and PHP MyAdmin. Semua dah di embed dan tugas you adalah install saja dan terus pakai. Okay, so lepas ni jangan confuse. XAMPP tu apa, Apache tu apa, MySQL apa, PHP MyAdmin tu apa. So that one is very clear. Okay, sekarang ni kita nak masuk kepada pembangunan sistem. Yang ni saya leave. Okay, untuk sistem development yang you kena buat, yang pertama adalah kita panggil sebagai database apa? Design. Betul lah. GUI design and the development. Development ni lah yang kita buat kod dan sebagainya. So untuk yang untuk hari ni saya akan cover untuk login form dan juga untuk session. Itu saja untuk hari ni, sebab kita tak boleh go through semua sekali, nanti blackout kita punya mind. Okay, so this is a simple concept lah. Untuk step yang pertama, semua sekali make sure pergi dekat localhost PHP MyAdmin. Okay, untuk memudahkan you, saya ada buat simple code yang mana you boleh follow. Actually sekejap okay, semula mula-mula pergi dekat green scale. And then, ni, jumpa tak ni? Sekarang. Okay, dapat tak? URL yang saya bagi dekat semua. Okay, boleh. Okay, so pergi dekat teaching. Jumpa teaching. Kemudian ada system development. Ha, di sini saya copy sekali lagi URL and then saya share. Boleh masuk semua sini? Boleh. Okay, untuk step yang pertama, you nampak tak ada design table? Nampak tak? Nampak. Okay, cuba klik di sini. Nampak tak ni? Create database the web entry. Copy yang ni untuk memudahkan, nanti saya akan explain. Sebenarnya kod ni you boleh dapat daripada internet, no problem. Tapi saya untuk memudahkan you, copy kod create database web entry. Copy dah. Okay, satu peringatan saya, jangan sesekali buat macam ni. Ada tak space macam ni, tak boleh.
So kalau nak combine, you kena gunakan underscore and then jadikan macam ni. Next step adalah klik saja go. Dah klik, make sure you dapat this is result. Sekarang ni you dah ada DB inventory. Dapat? Okay, so ini adalah step yang pertama. So sekarang ni you dah ada database inventory yang pertama. Okay, yang kedua, dalam database ni you kena ada table, betul? Betul, sir. Saya go back pada sini. So dekat you punya database design akan ada table. Masa you punya first presentation itu, you ada present pasal ERP. Okay, this is all the tables. Jadi ini adalah table-table yang you kena buat di dalam database inventory. Make sure you punya DB adalah DB inventory. Okay, next step adalah kita nak create. Saya percaya dalam sistem you ada a few ataupun ada kategori pengguna, betul tak? Ada admin, biasanya you cakap admin, lepas tu ada pengurus, ada customer dan sebagainya, betul tak? Betul, Encik. Jadi you dah identify you punya type of user tu. Dah identify belum? Saya rasa mostly you dah identify. Berapa kategori user yang you ada? 3. Okay, 3 user eh. Saya buat simple step untuk you faham. And then setiap user tu akan ada access menu yang berbeza, betul? Betul, betul, Encik. Okay, so saya lakarkan this is a diagram, nanti kita akan map. So saya punya saya lebih prefer you map direct to you punya system. Jangan ikut saya punya system. You kena ikut you punya system. Okay, kat sini ada siapa? Nama kategori user yang pertama admin, betul? Admin. Yang kedua manager. And then kat sini kita ada customer. Okay eh, this is a concept. You ada 3 jenis kategori user. So, you punya step yang pertama, the most important, you kena create satu table yang kita panggil sebagai table user. Okay, pergi di sini. Kalau you tengok kat sini, ada, nampak tak ada satu table? Create table user. Pergi di sini balik. And then, copy je. Nanti saya akan explain every single part yang berada di situ. Okay, pergi balik dekat inventory. Make sure you berada dekat DB inventory ataupun nama database awak lah. Pergi balik SQL. Saya lebih suka type SQL. Actually, you boleh buat kat sini. Create table dan sebagainya. Betul? Biasa you guna macam ni kan? Betul? SQL je. Okay. Okay, buat macam ni. Betul lah. Maksudnya, you buat step macam ni. Copy, maknanya tulis SQL statement di sini. Yes. Okay, saya lebih suka you buat macam ni lah supaya you lebih faham. Okay, kat sini kita ada 1, 2, ada 3, ada 4. 4 apa? Attribute. Yang ini dia punya data type. Integer, wacah, 40 ni semua adalah apa? Data type eh. Primary key dia kita declare ID sebagai primary key. Dan dia punya engine kita pakai InnoDB. You perasan tak kat sini ada kategori? Dalam you punya sistem ada a few kategori. Yang pertama, based on kita punya tadi, kita ada admin, ada manager, ada customer, betul? Okay, jadi that's why kita come out dengan kategori. Supaya sistem boleh recognize, ada tak sekarang table user? And then you tengok structure you macam ni. Dapat tak? Sama tak macam saya? Sama je. Okay, so sekarang ni you dah ada satu table. Sekarang ni boleh tak kalau kita pergi dekat SQL ni, kita akan ada satu klik pada DB inventory ataupun you punya database. Klik pada sini. Okay, so sekarang ni dapat macam ni tak? Ada nama table TBL user? Ada? Ada, Encik, ada. Okay, so sekarang ni pergi design. Nampak tak you ada satu table? Kat sini you dah ada satu table. This is actually represent you punya ERD, iaitu Entity Relation. So sekarang ni saya tak akan buat 3 user lah. Saya mungkin saya akan buat untuk 2 user aje. Okey, untuk hari ni saya nak buat yang ni aje dulu. Okey, sedekat you punya table ni, pergi balik database inventory. So this is you punya table user. So dekat table user ni kita akan identify sama ada you as a admin, you as a manager or you as a customer. Okey, di sini nampak tak ada satu statement kat sini? Copy and then pergi di table user SQL and paste di sini. Dah? Dah, Encik. Okay, sekarang ni ada tak siapa-siapa nak tanya kenapa ada MD5 di situ? Ha? Tak tahu.
Tak tahu. Okay, very simple je. You nak tahu senang je. Ini step yang paling senang. MD5. You nak tahu, copy MD5, pergi Google and then paste di sini. This is MD5. Hash generator. Maksudnya, you punya password, contoh password, dia akan generate dalam bentuk encryption, iaitu this value. Faham tak? Maksudnya string you, password, and then dia akan convert ke dalam bentuk encryption format yang kita gunakan function MD5. So sebab password biasanya kita akan encrypt. Let's say kalau kita tak encrypt, nanti database administrator boleh tengok kita punya password and then dia boleh log in. So that one is part of the security encryption algorithm. Kita ada Bluefish algorithm, kita ada SHA algorithm, kita ada RSA algorithm, kita ada AES algorithm. Okay, so boleh faham? Maksudnya setiap kali kita nak masukkan macam user lain, macam pengguna customer semua tu, tak masuk tu, kita mesti letak MD5 lah. Yes, kita kena letak MD5 dekat kita punya code. Nanti saya akan tunjuk macam mana kita nak gunakan MD5 tadi. Okay, so sekarang ni dah nampak. Sekarang ni cuba klik go. Saya nak you tengok macam mana data tu berada dalam you punya table. Klik go. Dah klik ke? Dah. Okay, pergi browse. You tengok tak sekarang ni? The original actually, kita punya password adalah password. Tapi dia buat encryption. Okay, sekarang ni you tengok sama tak dengan saya punya? M546CC3B5AA. Sama tak? Tak. Sama je. Sama dengan saya? Ada tak berbeza dengan saya? Sama je. Sama-sama. Ah, sama eh. So, tapi you boleh trace tak original text? Maksudnya, exact password. Boleh tak? Tak boleh kan? Tak boleh, boleh sir. Tak boleh, okay. So you tengok eh, ni saya tunjukkan tadi, ni kita punya code. Maksudnya kita punya password adalah yang ini je sebenarnya. Betul? This is kita punya password. Ni password. Tapi bila dia encrypt, dia akan encrypt dalam bentuk ini. Faham? Jadi kita dapat detect the original password. That one is we call as a part of the security element lah. And you bagi nama database sama ke? Ataupun nama database you sendiri? Nama database sendiri. Okay, so saya lebih prefer you bagi nama database you sendiri. Sebab saya punya objektif, once finish kita punya bengkel, you punya sistem untuk FYP juga dah almost 90% complete. Boleh? Boleh, insyaAllah. Okay, so next step, boleh faham tak? Saya terlalu laju ke saya terlalu slow sekarang? Okay, so you boleh follow. Kalau saya laju, bagi tahu, slowkan sedikit. Kalau saya slow, please lajukan sedikit. No problem. Okay, next step, saya nak ajar you pergi balik dekat ni screen. Nampak tak ada login template, admin template? Nampak tak? Okay, sekarang ni kalau kita nak design login template yang menggunakan CSS, biasanya ambil masa yang lama, betul? Jadi saya fast trackkan benda ni. Saya download je existing untuk login template, iaitu yang menggunakan CSS. Klik je pada link ni. Encik. Yep. Tadi tu ada je bagi cik, tapi ambil yang blah-blah-blah-blah macam floating. Dia bagi yang mana? Blah-blah-blah-blah. Saya ambil simple login form. Okay. Bawa lagi. Okey, kita ambil yang simple lah, sebab biasa kalau yang ni biasa berbayar. Macam saya ambil ni. Sebab kita nak yang yang ni. Saya tekan download, keluar coding terus. Betul. Dia kalau yang download ni dia bagi. Kalau yang macam ni biasa kena bayar. Biasalah you nak yang cantik kena bayar. Kalau yang kurang menarik tu free lah. Tak apa. Kita ambil yang ni. Contoh saya ambil yang ni lah. Ni eh. Saya download. Okey, sekarang ni pergi dekat you punya Zam. Pergi dekat you punya Zam. Dah encik dah. Okey, ada tak nama hashtag ataupun www? Mana encik kat mana encik? Pergi dekat Zam. This is, ni saya pakai Zam. Okey, ada tak hashtag? Ada. Ataupun ada. www, biasa antara dua tu lah. Okay, sekarang ni create you satu folder. Namakan you punya project. Nama folder project you lah. Contoh saya namakan new folder. Namanya inventory. Ini contoh saya lah. So you namakan project you lah. Dah? Dah sudah. Okay. Kalau dah,
masuk sini so kosong kan? Haa. Okey, you pakai subline ke ataupun saya pakai PHP Storm? You pakai subline. Ya. Subline. Saya dia lebih kurangnya tak apa. You pergi macam saya gunakan PHP Storm. Lepas tu open ataupun new project. Sama tak dengan subline? New project. Sama tak? New project and then kat sini browse. So saya browse saya punya hashtag and then kat sini ada inventory. So saya open. So saya punya file lah. And then click. This is saya punya file. Sekarang ni sama tak dengan saya? Saya rasa almost quite similar je. Betul tak? Semua dapat ke sampai sini? Sebab kita nak create file sekarang. Dapat encik, dapat. Dapat eh? Okay, sebelum tu pergi dekat you punya browser. Tambah satu lagi tab. Cuba type localhost / nama folder yang you create tadi. Macam saya inventory. So, saya akan keluar macam ni. Keluar tak? Keluar je. Keluar je. Okay. Tu yang pertama. Dah keluar macam ni sebab kita tak create apa-apa file lagi. Betul? Now, pergi dekat code. Inventory. Right click. New. PHP file. Jumpa ada tak? Yang you saya rasa lebih kurang aje. Create satu file baru. And then namakan dia macam ni. Kita tak create lagi file tau. Kita baru nak create satu file. Saya klik eh. Okey eh. Boleh eh? Ya, yeah, boleh. Okey, so saya bagi nama file yang pertama saya index.php. Tapi sebab sini dia dah ada extension, so kat sini saya just create index. Okey. So dapat tak? Make sure nama file you adalah php index.php. Make sure you punya extension tu juga php. Jangan ada mistake kat situ. Okay, save. Boleh? Boleh, boleh. Untuk kita test sama ada php kita berfungsi atau tidak, just tutup php echo test. Ctrl S. Kalau you malas, Ctrl S je. Kalau you rajin sikit, pergi sini. Save. Mana save? Save all. Ha, kalau rajin. Tapi saya malas, saya Ctrl S je. Kalau lagi malas, ni bukan lagi malas, lagi nak cepat, pergi Google PHP Hello World. Ha, ni lagi cepat. Pergi sini. PHP Hello World. Echo ni, copy. Pergi sini. Paste. Ha, ni lagi senang. Tak payah nak type. Copy aje. Ctrl C, Ctrl V. That's all. And the last one, Ctrl S. Dapat? Dapat je, dapat. Okay, pergi dekat you punya browser yang ini. Just refresh. Keluar tak Hello World? Dapat je. Okay, kalau dah dapat, step yang seterusnya, maksudnya you punya PHP dah working. So, pergi balik dekat code ni. You Ctrl A, remove everything. Ctrl S. Dah remove? Dah. Okay, kalau dah. Step yang pertama eh. Pergi ambil yang material. Make sure you ambil material design. Saya rasa yang ni boleh pakai. And then pergi sini. Ambil material design form. And then click download. Dapat eh? And then pergi sini. Dapat. Okay, untuk HTML, Ctrl A, Ctrl C. Pergi code, Ctrl V. Ctrl S. That's all. Step yang pertama. Dapat? Okay, dapat je. Okay, next. Cuba test dulu pergi dekat you punya ni. Dapat tak macam ni? Tak apa, biarkan. Dapat je. Nampak eh? Dapat. Okay, next step. Pergi sini, CSS file. Ctrl A, Ctrl C. Pergi di sini, you tambah style. Style. Ni untuk CSS code. CSS. Okay. Dapat tak sampai sini? Dalam index.php ke, cik? Dalam index.php. Dapat, cik. Dapat? Dapat. Okay. Yang you copy tadi, Ctrl V di dalam. Antara, in between style and close style. In between Ctrl V. That's all. Okay. Boleh?
Boleh, Cik. Okay, now pergi balik you punya ni. Cuba dapat tak macam ni? Boleh, Cik. Okay, now yang ketiga. Ini JavaScript. Ctrl A, Ctrl C. Dah? Okay, dah. Pergi sini, bawah sekali selepas footer. Script. Script. In between. Ctrl S. Sebelum Ctrl V lagi. Buat script dulu. Encik dah. Dah eh? Okay, Ctrl V. In between. Ctrl S. That's all. Sekejap. Kena careful eh. Step tadi. Encik dah. Okay, so pergi balik dekat you punya inventory. Macam ni. Okay, sekarang ni you dah boleh close yang ni. Boleh close yang ni. No problem. So sekarang ni you dah ada macam ni. So macam mana nak modify? Copy material design. Highlight, copy. Sebab kita nak ubah kan. Ctrl C. Pergi sini. Ctrl F. Ctrl V. This is a material design. Ubah yang ni. Kalau you nak ubah lah. Maksudnya maybe you nak letakkan nama you punya system. Let's say saya letak inventory management system. So ini nama system saya lah. And then saya pergi sini, saya dah tukar inventory management system. Dapat? Dapat, Cik. Dapat eh? By Josh Adam ni, you nak tukar pun boleh, tak ada masalah. Pergi sini, Ctrl F, Ctrl V. This is a by Josh. Maybe you nak tukar boleh, tapi saya tak nak satu statement tu saya delete and then saya dapat macam ni. Inventory management system. Boleh tak boleh? Boleh. Subscribe. Tukar subscribe ni kepada login. Okay, now pergi sini. Saya dah ada login. Simple. Senang ke susah? Senang. Nampak senang kan? Nampak senang. Nampak senang. So, saya rasa untuk projek tak ada masalah. Simple je. Name. Yang ni kita panggil dia punya placeholder. Let's say you nak tukar. Okay eh. You pergi sini. You nampak ni. Yang inventory ni, kalau you nak tukar size dia, saya rasa you pergi dekat H1. This is dia punya color tau. Okay, kalau nak tukar, you boleh tukar kat sini lah. Dia punya color. This is a code color. 633. Macam mana nak tahu code? Memang takkan boleh hafal lah. So that one is impossible nak hafal. Google lah. HTML code color. And this is all the HTML code color. Let's say saya nak letak color ni. Saya pilih color ni. Saya copy code ni. Saya pergi sini. Saya replace this code. Ctrl S. And then saya akan nampak hasil saya. This is hasil saya. Inventory management system. Nampak tak? Color dia dah bertukar. Ha. Senang. Senang ke susah lagi? Senang kan? Semua dekat Google je. Okay, name, email. Yang ni nak tukar, boleh tukar dekat sini. Pergi bawah ni. Dia akan ada satu nama dia. Nampak ni? This is a label. Okay, name. Lepas tu ada button. Login button lah. So that one is simple lah. Okay, yang ni you nak tukar boleh, tak nak tukar pun tak apa. Tapi kita nanti kita nak tukar juga. Untuk yang email ni, kita untuk name ni kita ganti dengan username ataupun user ID. Terpulang lah nak pakai email ke apa ke. Tapi saya lebih prefer you pakai email lah. Type ni tukar kepada email. Yang kedua, tukar kepada password. Yang ke sini juga kepada password. Okey, boleh tak? Encik dah, Encik. Okey, so sekarang ni start you punya ni. Jadi tak? Email, password. Jadi tak? Jadi, Encik. Pergi balik kat bawah ni. Dia ada... This is actually gambar tau. Kan? Gambar Google. And then, yang ni gambar ni boleh tukar. Kat sini you nampak tak? Ada image CRC. Buang image ni. Kita nak letak gambar logo projek kita lah kan? Betul tak? Pergi di sini. Ada gambar tak? Tak ada. Gambar you dah tak ada, betul? Ada, sir. Tak ada. Okay. So, next step kita kena cari gambar lah. Google lagi. Kalau you boleh buat icon sendiri, lagi bagus. Tapi saya lebih suka cari yang dah ada. Inventory icon, for example. And then this is all the image inventory icon. Saya ambil gambar ni lah. Okay, inventory, control, save image as,
and then saya letak dekat desktop. That one is a first step. Image 1 save. Ni image yang saya dah download tadi kan. Okey, pergi balik dekat source code you. Kat sini saya kena create satu folder, nama dia new directory. Image ada S lah, biasa sebab nanti banyak image. Inventory, dalam folder inventory ada nama satu lagi folder image. Boleh buat tak? Boleh cik, boleh. Okay, so make sure kena careful lah. Lepas tu image yang you dah copy tadi ni, saya punya desktop, saya drag masuk je ke sini and then refactor. So sekarang saya dah ada image 1.jpg. So sini saya punya image ada tak? Boleh cik, boleh. Okay, dah boleh. So next step, sekarang ni dekat image source ni, you letak nama folder image slash, ini nama you punya image, image 1.jpg, save. Macam ni. Sekejap. Sorry. Ni kacau. Okay, yang ni. So, ni you punya image 1.jpg. And then, bila you run, you akan nampak. This is you punya icon yang saya buat tadi lah. Tapi, yang ni, icon simple lah. Kalau you nak lagi cantik, you kena buat sendirilah. Boleh eh? Okay. Sini ada link tau. Sebab tu bila you drag image tadi, actually yang ni you boleh remove lah. Untuk yang ni eh. Remove A. And then kat sini, you boleh remove lah. And then you akan jadi macam ni je. Okay. So you akan dapat macam ni lah. So dia tak ada lagi nak klik pergi sana kan. Okay, yang ni pun nak buang pun boleh. Pergi sini. So kalau you tengok kat sini, dia ada ni. Okay, so yang ni buang lah. Buang and then you tulis kat sini copyright by FIK 2020. So this is example lah. Okay, pergi sini, you akan dapat macam ni. Okay, so boleh kan sampai sini? Boleh sir. Okay, so saya rasa tak ada masalah yang tu. Next adalah kita nak masuk kepada kod. Ni ada masuk kod dah. Yang pertama, pergi sini, you ada nampak tak? This is kita punya form. Nampak tak form? And then you buat kat sini action equal. Biarkan dulu, method post, that's all. Ini step yang pertama. Kita akan pakai method post. Kita ada dua method. Yang pertama post and the second one is get. So either one you can use either one lah. That one is a doesn't matter. Actually the purpose is only send the data. Boleh. Next saya nak you create satu login.php. Okay, yes. Okay, so pergi kepada inventory, right click, new file, PHP file, login.php and click OK. So sekarang you dah ada dua file. Yang pertama index, yang kedua login.php. Dapat tak dapat? Itu aja. Dapat sir. Okay, so control S, that's all. Sekarang ni cuba pergi balik dekat you punya sini, masukkan apa-apa value, masukkan apa-apa password, klik login. Oh sorry, yang button ni tukar kepada submit. Sorry. Button type submit. Pergi sini, sorry. Okay, so dapat tak? Dia pergi tak? Nampak tak dia punya URL tu login.php? Boleh nampak tak? Oh, tak dapat tadi ni. Okay, kat sini yang button type ni change kepada submit. Crack email, password tu masukkan apa-apa je and then press submit. That's all. Alah, tekan login tak ke page. Bila tekan submit, nanti dia akan pergi kepada page login.php. Tak apa, biarkan dia tak keluar apa-apa je. Nanti kita akan buat kod kat situ. Keluar tak? You dah ada dua file kan? Index dan juga login. Make sure dekat action ni kepada login.php and method post and submit change kepada button kepada submit. So that's all. Itu je yang you kena modify. Jadi encik. Jadi eh.
So ini simple step je. Tak ada complicated sangat. So this is a very straightforward step. Biar je dia blank macam ni sebab kita tak buat code lagi tau. Okay, next step. Pergi dekat sini, saya nak you tambah sikit lagi. Name, email. Copy yang ni. Name, password. Okay, tambah tu je. Okay, pergi dekat login PHP. Saya nak dapatkan value je. First, echo post. Yang pertama, ambil je value ni, email. Copy untuk mengelakkan kesilapan. Email. Second, yang ni password. Copy and then pergi sini, paste. Ctrl S, text all. Okay, so go back to you punya ni. And then cuba you masukkan email. Password 1, 2, 3, 4, 5, 6. Login and then you can see this is the result. Ada tak keluar tak you punya email and you punya password? Masuk Encik, masuk. Masuk eh? Okay, so saya nak ada sikit ni pembetul dekat ni. Kalau boleh saya nak buang yang ni. This is a label. Okay, saya tahu tak apa function label dekat situ eh? Label? Function label. Kalau kita buang. Kalau kita buang, okay, ni contoh kalau kita buang. So ni cara belajar dia. You cuba buang and then you test run what happen. So dah tak ada lah. Faham tak? So dia tak keluar lah yang pas. Dia tak keluar lah password tu. Faham tak? Actually benda ni untuk end user dia tak berapa bagus lah. Sebab nanti user tak tahu nak key in apa kat sini. So that's why we prefer password macam ni lah. Okay. Okay, so sekarang ni kita nak buat connection kepada database. Nak tentukan sama ada betul tak betul password yang dimasukkan. Okay, setakat ni you key in ni. Contoh eh, you key in password 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then password. Keluar tak macam ni? Tak keluar, so ni salah lah. Simple je. Saya rasa you follow tak punya step ni. Yang ni name, make sure name, make sure name, that's all. Ini step yang paling simple. Once submit, dia pergi kepada page login.php. Make sure inventory you ada dua form, you ada dua file. Dapat tak macam ni? Kalau kat sini you susah nak tengok, no problem. Pergi sini, pergi you punya directory, go, and then this is you punya XAMPP. This is you punya XAMPP, st.doc. Dalam st.doc you ada nama inventory. So this is all you punya PHP file. Sama tak? Kalau tak sama, so means that you ada miss directory. So that's why benda tu tak jadi. Dah check tak? Sama? Sama dah. Okay, lepas tu ni betul tak login form login.php betul tak? Type ni you ada tukar tak kepada submit? Itu yang nak check. Sebab tadi the original one dipakai button. So this is actually dia pakai submit. And then make sure you enter correct email. Baru you click submit. So baru benda tu working. Kalau tak, benda tu tak working. So dah. Boleh dah eh? Boleh dah. Okay, so untuk next, kita nak buat connection kepada database. This one is a very important. Right click, new php db underscore config. Ini nama dah. Ini nama file lah. Okay, untuk next, pergi balik dekat saya punya code ni. Ada tak nampak database connection? Klik je kat sini. Kita gunakan PDO eh. Sebab saya rasa previous punya web programming kita pakai PDO. So we stay maintain guna PDO. Dapat tak yang ni? Dapat. Okay, copy daripada PHP sampai habis. Copy. Pergi you punya code dekat dbconfig. Yang ni you remove dulu and then control V. So save. Okay, now you tengok kat sini ada username, ada password. Default username bagi PHP MyAdmin adalah root. Masa you nak masuk PHP MyAdmin tu ada password tak? Tak ada kan? Tak ada. Tak ada, so you remove password. Ctrl S. Ini dua benda yang you kena modify. Root tu tak apa ke? Root ni adalah username. Contoh, you masuk MyAdmin untuk access MySQL tu,
you tak ada masukkan apa-apa password kan? So that's why we consider the default username adalah root. Semasa you install PHP MyAdmin, biasa dia akan request either you nak pakai password atau tidak. Let's say you tak nak password, so means that you just install as a normal. And the default username actually we are using root. So ini you punya MySQL database, ni PHP MyAdmin, you punya database. Copy nama database, Ctrl C, copy. Ha, biasa saya copy. Sebab apa saya copy? Sebab saya tak nak ada error. Let's say kalau you type, sometime you missing some character. So that one we consider as a mistake. So to avoid this mistake, so I prefer you copy. Pergi sini. This is a DB name. My DB, betul? Replace and Ctrl S. That's all. Okay, so dah dapat. And then you kena test either you punya database connection is connected or not. So caranya, pergi balik dekat ni, you punya ni, you type inventory, nama file kita tadi db_config.php, betul? And enter. So ada keluar tak message connected successful? Kalau tak keluar, maksudnya you punya connection you ada problem. Saya nak tengok poin. Connected or not? Itu je. Connected or not? So kalau tak connected, maksudnya salah kat sini. Ya, DB inventory. Nama database you apa? And tukar username. This is a very simple step. Tukar root je. Yang ni you remove password. Itu aja. Yang lain tak perlu buat. So, dia keluar connection success or connection full. Let's say you salah kat sini. Contoh eh, kat sini. So nanti connection dia akan jadi macam ni. Betul? Okay, so this one is the most important. Kalau tak connect DB, so means you tak boleh nak proceed dengan yang others. Tak sah, Encik. Tak sah, eh? So I think no problem. So this is a very simple connection connect success. So maksudnya database you dah berjaya untuk kita connect. So sekarang ni step yang seterusnya kita nak buat untuk login tadi lah. Okay, go back to inventory. Bila kita nak masukkan password, nanti dia akan detect as a success lah. Okay, so next step, saya nak you click satu lagi file, nama dia function.php. Okay, so untuk function, pergi dekat saya punya code, ada kat sini function, click here. Saya nak you copy yang ni, paste, macam ni je step dia. Okay, boleh? Boleh. Okay, next step kita yang ni, yang critical sikit. So sekarang ni saya nak buat satu lagi folder dalam inventory yang mana kita namakan dia sebagai, you ada tiga user tadi kan? Admin ataupun customer ataupun manager. So saya buat satu admin, folder yang kedua saya buat user atau customer. Saya buat dua je, tapi kalau you ada tiga, you buat tiga lah. Okay, so sekarang ni admin. Okay, so sekarang ni customer. Sekarang ni dah ada login. So dah ada function. So benda ni semua nanti saya akan tunjuk. Function ni untuk insert, update, delete, semua kita pakai function. Jadi step dia senang aje. Pergi dekat function, copy yang ni. Copy yang login ni, pergi login, paste di sini. Semicolon. Dah belum? Dah. Okay, copy yang atas, post email, copy, pergi sini, and then password copy, pergi sini, paste. Okay, yang seterusnya, yang ni you delete. Nah, faham tak? Jadi macam tu je. Kemudian you declare satu variable, result equal to login.php. Macam ni. Okay, so next step, saya nak you echo result. Semicolon. Okay, next step, saya nak you include function.php. Sebab kita nak panggil function login di dalam function. So that's why kita kena include file function.php. So sekarang ni next step kita adalah include db_config.php.
password apa-apa password and then login. Dapat tak keputusannya adalah false. Connection success tapi false. Betul tak? Betul. Okey, sekarang ni kita nak remove perkataan connection success. So pergi di sini DB config, nampak tak ada perkataan connected successfully. Yang ni double slash, that's all untuk comment. So kita disablekan word ini. Pergi balik dekat sini, back, refresh balik, masukkan email 12345 and then login. So dia akan keluar false sahaja, betul? Keluar tak? Tak jadi pun. Tak jadi? So macam mana? You buat tak jadi? Asal boleh? Yang dekat ni slash macam ni je. Yang lain tak blue slash. Yang ni je slash. Dia keluar tak false macam ni? Okay, sebenarnya. Dah boleh kan? Okay, so sekarang ni false sebab username password tak betul. Pergi balik dekat you punya database, browse, kat sini tengok tak ada admin. Betul? Admin, double click, saya nak you tukar admin@gmail.com. Jadikan dia sebagai @gmail.com. Boleh? Boleh. Okay, so sekarang ni go back you punya system, back saya nak you masukkan admin@gmail.com. Password adalah password password and login. Dapat tak true? So should be true sebab correct username and password. Kena cik ulang balik lah cik. Sini dah jadi macam ni ke? Dah? Dah. Okay, pergi sini, go back, refresh, masukkan email, password, login. Nampak tak macam ni? Dapat je, dapat. Okay, so means that true. Maksudnya username, password tu betul. Okay, so sekarang saya nak you pergi dekat sini, dekat login.php. Login. Kita akan gunakan if. If result equal to true. Jadi macam ni, else dia akan pergi gini. Echo script location.href equal to index.php. Okay, let's say kat sini, back balik. Katakanlah you masukkan email yang salah. Contohnya, saya masukkan email saya yang tak match dengan database. Once you click login, dia akan macam ni. Dia akan tendang balik. Maksudnya benda tu tak betul. Tak pergi mana-mana. Dia tak pergi mana-mana. Tapi kalau nak lagi cantik, kita tambah satu alert. Wrong username and password. That's all. Okay, so sekarang ni you test. Masukkan username yang salah. Apa-apa email lah. 123 and then dia akan keluar macam ni. You wrong username and password. Okay, so boleh. Untuk next, kalau username betul and then dia akan pergi sini. So saya nak you nampakkan pergi sini, back admin template, click here. Okay, this is a few admin template. Ah, pergi ambil yang mula-mula sekali, yang free ni. Dia bagi free, kita ambil je. And then this is a view, this is a download, free download. Okay, dia dah download sekarang. Download dulu. Sekarang cik. Siap. Okay, dah. Siap. Dah. Okay, untuk yang dah siap, pergi dekat you punya download tu. Download kan? You copy yang ni je. Dalam je. Yang dalam sahaja. Copy. Copy kan? Maknanya ni kan? You ambil yang content dalam je lah kan? Nama ni tak payahlah. Tak pun lagi senang macam ni. Copy je satu folder ni. Lepas tu pergi dekat you punya directory. Zam. Ambil stdoc. Inventory. Where inventory? Pergi dekat admin folder eh. Admin folder. Paste di sini. Okay, kemudian admin ni masuk dalam ni. Control A.
Tak apa, Ctrl A je lah. Ctrl A, Ctrl C. Back. Pergi sini. Ctrl V. Yang ni, you delete. Yang ni, right click. Move to B. So, tak adalah yang ni eh. So, ini ada dalam admin lah. Okay, tengok dah HTML. Okay, dapat tak sekarang ni? Dapat. Okay, so kalau dah dapat, you pergi sini, dekat login, copy yang ni, paste di sini, yang alert ni buang, sini you tukar admin/index.html. That's all. Dapat je, dapat. Okay, so sekarang ni pergi balik dekat you punya page, inventory, sini, login yang betul, admin@gmail.com. Password dia adalah password. Password, login, so nanti dia akan keluar macam ni. Dapat tak setakat ni? Tak, Encik tak admin ni. Mungkin ada salah coding je saya rasa tu. Boleh. Make sure login and then dapat yang tu, so means that okay. So benda tu dah working. So nanti kita akan adjust sikit-sikit macam mana nak tambah untuk yang ni you ibaratkan, yang ni admin tau. Ha? Yang ni adalah admin. So this is a menu. Berapa menu yang ada ni, and then you kena identify lah. Faham tak? Boleh eh? Okay. Untuk customer, dia punya menu dia berbeza. Kan? Betul tak? Ha, jadi saya nak you nampak gambaran secara awal macam mana nak development system. Next week kita akan masuk macam mana kita nak modify dia punya menu dan macam mana kita nak display different menu bagi different category user. Faham sir, maksudnya nanti kalau step kita nak buat untuk user pun tak ada kenapa. Yes, sebab tu saya suruh you buat directory tu siap-siap. Maksudnya berapa kategori user yang you ada. Jadi nanti yang dekat sini, you kalau tengok kat sini kan, dia dah ada directory kan untuk untuk admin. Jadi untuk customer kosong kan, you pergi admin, you control A, pergi sini, paste di sini. That's all. Nanti kita akan adjust dia punya menu aje. Menu je berbeza lah. Maksud menu ni adalah capaian. Let's say kalau kata capaian bagi user, dia ada 5 menu. Capaian bagi admin mungkin dia ada 10 menu. So that's why we consider as a menu. Okay, so untuk hari ini itu saja. Okay, ada soalan tak? Saya buka untuk soalan dulu. Kalau tak ada, saya akan tutup lah. Tak ada soalan. So dah boleh buat? InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, so untuk hari ni itu saja. So untuk next week, kita jumpa next week. So terima kasih. Assalamualaikum.